Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat breakfast sandwich. Jom kita start. Okay, first ambil chicken slice. Yang ni tak kisah chicken slice ke, beef slice ke, streaky beef. Kat supermarket banyak jual. So, ini aku goreng sikit untuk bagi dia extra crispy. And then kita masukkan 2 biji telur. Kemudian kita perlukan roti legend ni, iaitu roti gardenia original classic. Nak makan macam tu pun sedap. Tapi nak lagi sedap pun aku boleh letak dalam kita punya telur ni. So, masukkan 2 keping roti gardenia. Sapukan butter dekat atas. Lepas tu korang flip. And then telur tu kita boleh lipat lah kiri kanan. Nah, supaya dia ikut bentuk roti tu. Lepas masukkan 2 keping cheese, chicken slice dengan streaky beef yang kita goreng tadi. Lepas tu letak chili sauce, mayo. Nak lagi sihat, tambah sayur. Yang ni aku letak lettuce dengan tomato. Lepas tu korang flip. And then boleh potong 2 yang sedia untuk dimakan. Yang ni sesuai kalau nak buat breakfast, nak bawa pergi office boleh. Ataupun nak piknik pagi-pagi. Tapi nampak sangat lah berlakonnya. Memang tidak lah aku nak piknik pagi-pagi ni. Tapi sedap lah sebenarnya makan untuk breakfast. So boleh try, okay? Selamat mencuba. Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat cheesy corn dog 2.0. Jom kita start. Okay, first kita ambil 1 cawan air suam dan campurkan dengan 1 sudu yeast. Bagi dia kembang 10 minit dan korang ambil 2 cawan tepung gandum, 3 sudu gula, garam sikit and then gaulkan dengan kita punya adunan yeast tadi tu. Gaul-gaul-gaul sampailah dough tu sebati. Lepas tu korang tutup and then korang bagi dia kembang lebih kurang dalam sejam macam tu. And then kita potong hot dog yang dah direbus and then kita potong juga mozzarella cheese. Mozzarella cheese tu make sure size dia sama dengan hot dog tu. Lepas tu korang cucuk dengan lidi ataupun chopstick and then salutkan dengan kita punya adunan dough tadi tu yang dah kembang cantik macam ni. Lepas tu korang salut lagi sekali dengan breadcrumbs. Ha, ni kena mampat-mampatkanlah sikit. Lepas tu goreng dalam minyak sederhana panas and then kalau nak make sure bentuk dia cantik bulat macam ni, korang kena always rotate masa goreng tu. And then boleh letaklah sos dengan mayo. Lepas tu sedia untuk dihidang. Tariklah panjang-panjang makan cheesy dalam mulut meleleh macam ni and sedia untuk dihidang. Selamat mencuba. Hey, what's up guys? So, hari ni lama aku tak buat video. Hari ni kita nak buat cheesy garlic bread. Jom kita start. Okay, first tumbukkan 1 las bawang putih. Ini tak payah banyak. 1 las dah cukup, nanti bau mulut nak makan banyak-banyak. Okay, lepas tu kita iriskan daun parsley. And then kita perlukan 1/2 blok butter yang unsalted. And the butter ni make sure suhu bilik. Lepas tu korang gaulkan sekali dengan bawang putih and also daun parsley tadi. Lepas tu kita perlukan roti. Memperkenalkan roti yang paling laju sold out kat Malaysia, iaitu roti gardenia. Yang ni roti gardenia. Ini biasa kat rumah aku akan makan toasted and then letakkan spread kat atas lah. Tapi hari ni kita tak letak spread. Kita letakkan butter kita tadi. Okay, lepas tu korang ratakan butter kat atas. Lepas tu letakkan mozzarella cheese. Okay, yang ni aku guna unsalted butter tadi sebab mozzarella ni dah cukup masin. So kita bakar dalam air fryer pada suhu 180 degree Celsius selama 7 minit. And tada, dah siap. So yang ni bolehlah makan panas-panas. Dia crispy kat bawah tapi very cheesy gooey kat atas. Itu sedapnya. Selamat mencuba.